Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini mengumumkan bantuan kas kewangan kepada semua penjawat awam di semua negeri akan dikecualikan cukai. Perdana Menteri berkata, Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Abang Openg mengusulkan perkara itu kepadanya bagi kakitangan awam negeri berkenaan pada mesyuarat berkaitan Perjanjian Malaysia 1963, MA63. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Pelaksanaan Perjanjian MA63 di Kuching pada Jumaat. Sekarang ini, bonus yang diberikan oleh kerajaan negeri itu tertaluk pada cukai. Tapi atas desakan yang saya fikir bersabar. Ya. Jadi sementara makan dengan dengar lagu-lagu, Premier telah asak terus isu ini. Tapi saya fikir bersabar. Jadi bonus itu tidak tinggi. Jadi oleh itu, bonus akan dikecualikan dari cukai. Dan ini terpakai atas usul Premier, itu akan terpakai untuk semua pegawai perkhidmatan awam di semua negeri. Jadi walaupun dicadangkan untuk Sarawak, tapi ini terpakai untuk semua pejabat awam di negara kita.